steel MS382 25 inci. Okey, untuk steel MS382 ni made in Brazil Untuk dia punya cc 72 cc. Yang ni sesuai kalau korang nak buat potong kayu balak ataupun nak belah kayu. Okey, buat korang yang berminat dengan steel MS382 ni, korang boleh tu walk in dekat HQ One Machinery Sri Petaling. Nak tanya apa? Korang komen. Assalamualaikum.